Hello. Check line. Hello Kak, boleh dengar tak? Okey. Kalau guna headphone better kot, bos. Saya guna headphone ni. Sekejap saya pergi ambil Kak, boleh dengar tak? Tu better dia tak pecah. Kalau guna headphone tak apalah, Pak. Boleh. Hello, dengar tak? Hello. Dengar. Better lah. Dia tak pecah. Kita dah live tau. Tapi I takut internet I ni. Okey. Better lah. Dia tak pecah. Kita dah live tau. Akak pasang YouTube juga dekat belakang Ada YouTube. Sebab dia macam ada echo. Ya. Okey, akak tutup lah. Akak tutup akak punya YouTube lah. Akak sound dia. Yang tu ada tu tak? Okey. Okey. Yang Alright. Nanti dekat Zaini Ujang pun dia boleh ni kan, dia boleh share screen kan. Dia boleh share. Nampak dia memang biasa guna Zoom. Dia biasalah kot. Nanti remind untuk record sebab sekarang tengah off kan recording. Oh, okey. Yang penting dia kena masuk dulu Zaini Ujang. Tunggu dia masuk dulu and then kita boleh start recording lah. Sebab tadi saya contact dia pagi dan dia kata okey, dia ready. Okay lah, takut dia macam kita lupa kan. Tak boleh tak share link yang YouTube tu ke FB? Sebab dia tak boleh buat dua-dua rupanya. Oh, dia kena pilih salah satu Dia kalau kita dah live tu satu tu, dia the other one tu dia akan automatic kita guna link tu saja. Tadi dah buat dah. Facebook. Create post. Okay.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Datuk. Apa khabar, Razif? Alhamdulillah. Saya nak cuba saya punya slide Boleh, boleh. Boleh. Sekejap saya kena stop share ya. Okey. Okey, Datuk boleh cuba. Macam mana nak cuba? Share screen. Share screen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Datuk. Host disable attendee screen sharing. Okey. Sekejap ya, saya akan itukan. Razif, kepala you tu ada kipas. Saya tak pasal aircon. Ya, kepala you kena kipas. Masih selamat lagi, ada Datuk. rambut. Sekejap ya, Datuk ya, saya itukan. Cuba je, cuba. Saya nak. Rasa Datuk boleh share sendiri kan bawah tu ada share. Boleh. Boleh, tapi sebab dia punya host disable attendee screen sharing. Saya tak boleh. Sebab dia punya apa tu safety punya ni kan. Okey. Saya autokan. Sekejap. Saya keluar sekejap Saya tukar ni. Okey. Alright. Okay, should be okay lah sekarang ni. Bos, cuba share your screen. Saya punya screen. Apa-apa je. Sekarang Dayang dah disable ke? Saya dah disable lah. So Dekan dah boleh share. Tapi risau juga sambil Datuk nanti ada orang share macam mana? Tak. Masa dia share tak boleh. Host sahaja boleh. Sure. Okay. Tak boleh. Dia kata host disable attendee screen sharing. Ya, you pun tak boleh share ni ya? Ya. Razif pun tak boleh share. Macam ni, kalau Datuk ada file tu, Datuk boleh bagi pada saya lah. Allah besarnya file tu, sekarang pun nak bagi. Okey, sekejap. Saya cuba lagi sekali. Sebab saya dah enable dah. Dia punya ni. Okey. Cuba Razif. Cuba lagi sekali. Tu boleh tu. Currently, ini video. Razif cuba tu. Tak boleh. Tak boleh juga lagi ya. Sekejap. Sebab selalunya boleh hari-hari. Selalunya sebab yang ini dia hari tu kita update kan. Jadi dia update dia tak boleh. Tak, dia punya tu, dia security measures tu dia patah balik default. Jadi saya dah unblock dah ni. Saya dah unblock dah dia punya security measures dia. Saya buat Datuk jadi host lah, senang. Saya buat Datuk jadi host. Itu paling mudah lah. Itu paling mudah. Okey. Saya buat Datuk jadi host. Jadi 2 orang host lah ya? Tak apa, Datuk jadi host sementara Datuk present. Lepas tu Datuk dah habis present nanti saya reclaim host. Okey.
Rosalinda, apa khabar? Baik, Alhamdulillah Datuk. You kat mana jaga cucu ke? Kat rumah lah, mana lagi. Dah daripada 18 Mac ni tak keluar ni. Ya Allah Akbar. Siapa yang host sekarang ni? Saya lupa nama. Sekarang ni Datuk yang host. Saya host. So if you are hosting, you can okay. Cantik. Nampak? Okay. Betul. Nampak kan? Datuk, boleh saya reclaim host kejap tak? Sebab saya nak buat recording ya. Ya. Okay. Okay. So Datuk boleh ni lah. Dah ramai ke ni kita ni? Dalam ni ada 23, kita ada YouTube live juga dan kita ada FB live. Cuba cek dah boleh mula. Okay. Saya rasa kita mula je lah kot dah pukul 11 tadi. Okay. So siapa nak share dulu? Saya. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And very good morning everyone. So kita buka majlis kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. First of all, let us give a special warm welcome to our honorable speaker for today's sessions, yang berbahagia Datuk Seri IR Dr. Zaini Ujang, Secretary General Ministry of Environment and Water, known as MEWA. Thank you, Datuk, for accepting our invitation. Kasar. Sebab saya baca dalam paper dia tulis mewah. Okay. Kasar. Okay. Okay. Kasar. Thank you, Datuk, for accepting our invitations on today's sessions. To our Dean, Faculty of Engineering, Universiti Putra Malaysia, Professor IR TS Dr. Nur Kamaria Nordin. Thank you for joining. And to our online audiences via Zoom, YouTube and Facebook Live, thank you for your time for this morning sessions. So I'm Razif Harun, Head of Department Chemical and Environmental Engineering UPM. Will moderate on today's sessions. Okay. I think before we start the sessions, we would like to take this opportunity to congratulate Datuk Seri on your recent appointment as the Secretary General Ministry of Environment and Water. Congrats, Datuk, on your new position. Thank you. And also, before we start, a gentle reminder to all the audience, if you have any questions to ask during the sessions,
You may post them in the chat box, in the Zoom chat box, as well as in the YouTube live chat box. And I will try to read them during the Q&A sessions. Inshallah, if we have still have enough time at the end of the sessions, we will open for interactive Q&A with Datuk at the end of the sessions. So without further ado, let's pass the sessions to Yang Berbahagia Datuk Seri IR Dr. Zaini Ujang to share on today's topic titled Academic Networks and Productivity. Please, Datuk. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good morning to all of you. Thank you, Razif. Thank you, deans and colleagues. I would like to share my view on academic networking, because I found that this is the best time for us to network using social media and whatnot. So academicians shouldn't be limited to their cocoon to work in the conventional academic fraternity. At the same time, you can benefit a lot. You can learn a lot from this approach. And people are doing it now. The whole world are now changing, especially during this COVID-19 lockdown, using networking, using social networking. We are now here using free technology that available on the net. And Zoom, it is called Zoom. So this kind of thing is part of our academic networking to be in the future. This is no longer going to a place where prominent professors will deliver their thoughts and their recent finding and whatnot. So let me go through some slides, and then please stop me if you have any question to ask. Dengar tak, Razif? Dengar. Clear tak? Clear? Clear, Datuk. Thank you. Jelas tak? Ya. Ada yang request nak tengok muka Datuk. Oh, saya tak make up lagi ni. Enable yang video, Datuk, ya. Salam Datuk Seri. Start video, okay. Okay, saya di Boston. That's good. That's good. I'm in Boston, okay. Okay. Macam mana? You tak tukar you belakang tu, nampak kipas tu sebab tadi saya sebut. Okay, let's move on. Mana nak sebut apa mah? Yeah. This is what I'm trying to talk about very fast. On higher education landscape that now changing very fast. And I can talk to you. Some of this I have discussed with Professor Rose and team a few months ago. This is additional to it. Okay, let's talk about academic productivity. Professor Azni, Yeah. We have been doing this for 40 years or something. Knowledge advancement, knowledge sharing, knowledge culture. But what we are lacking, is this knowledge financing, because we need funding. And I discovered myself when I was in England doing my PhD. Okay. My professors Liquid sign made up of D atau maksudnya inside. Ada gangguan tu. My professors. Kini ada jawapan kat sini lah yang. Kita mohon orang lain semua tolong mute, ya. Tolong mute dan video tak apa tapi tolong mute. Thank you. Mute kan voice, This is what we are lacking. Therefore, we cannot move fast. And contohnya tentang COVID-19 ni kan, bila kita ada research funding, kita cerita tentang benda lain, kita tak boleh deviate from funding objectives. But if you have strong financing that's supporting you, you can just simply within one day without any obstacles. The funding is at your disposal. So this is what I'm going to talk about. Okay. In the past, we talk about all this lah, kita limit kat situ je. Tapi kat bawah ni, we forget about it. Kata tak apa, nanti KSU fikir, let VC think about it, let Dean busy about it and something. Yeah, we have been very focusing on the three aspects in the past. So let's talk about productivity. In order to have productivity, if you go to
the school I went to on business. So there are only 3 important things on productivity. One is correct strategy, a good system, and a culture that we created. Yeah. So this is what we learn. The whole Harvard Business School is focusing on these three aspects. And then you get networking. So macam mana kita nak dapatkan productivity plus the networking? Because in the past, productivity means you have to be smart, you have to be blah, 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 and blah, blah. And then you forget, you don't have to be too smart, but you can get what you want. Yeah, in this new way. Assuming you want to contact Nobel Prize winner, you can do it now. Yeah, in the past, it is almost impossible for you to get connected to leading academics, or you can contact Mark Zuckerberg now. Yeah, you don't have to wait. You can send message to Bill Gates now. Yeah, this is all networking. Probably you cannot do it, but you know someone that knows Mark Zuckerberg, you can go through them. And this is what I have developed for the past 3 years or so, 4 years probably, what I call social academia. Academics ni jangan jadi ivory tower. If you want to become relevant, we have to make ourselves relevant and people know our existence. Yeah, so you don't have to do research with 100,000 or 1 million grants to get good output in research. I can show you then. Oh, yeah, ini gambar saya ni. Saya lupa nak cerita. This is my lecture last year, about this time at MIT. So we were talking about new academia or new way of learning at that time. So I was invited to be a speaker, keynote speaker then. So ini adalah dalam higher education blueprint yang saya fikir masih relevan lagi sampai sekarang. Sebab gambar depan tu adalah gambar Menteri Pendidikan ya, dan iaitu Tan Sri Muhyiddin. Jadi dia kata, apa dah jadi dengan blueprint yang dia buat dulu. So now people are busy to go back to the blueprint. We must remember, whatever you receive at the end, we are spending more money than most countries in the world in terms of percentage. Because percentage-wise ni is something that mandated in budget, national budget. Yeah. Okay. The question, kenapa tak banyak kepada research? Ini yang isu yang boleh tanya saya lah kemudian. In terms of the total sum, we receive more because other countries, they are not supporting asrama, they are not supporting bus nak pergi hantar student ke mana-mana, they are not supporting many things. The higher education budgets is purely on salary for teachers, for professors, doing some research, building new facilities for academic purposes, but not asrama, not biasiswa. Tak ada biasiswa tu is not part of their spending, dan kita spend about 1 billion a year on biasiswa, lebih pada 1 billion a year on higher education scholarships. Yeah. So you can see that we are spending 7.7%. Okay, what is the future university going to be? Ini yang kita dah buat probably 20 years ago, undergraduate and postgraduate program establishment. During my time doing PhD in England, not even a single PhD students in Malaysia doing environmental engineering. And I came back, and then after 2-3 years, we had probably about 10 of them. Yeah, the whole university in the country. But now sekarang ni tak tahu, kita pun tak nak kira lah. Banyak sangat. So what we are doing now is postgraduate advanced studies. And then we have university research focus. So a lot of universities are now working closely with industries at the same time. But this trajectory makes us more dependent on others financially. Kalau kita ikut trajectory ni, you akan jadi beggar lah. You kena cari duit sana, cari duit sini. And I am looking at this from a periphery of academia. Saya tak berada betul dalam akademia. Saya duduk di tepi-tepi, saya tengok daripada jauh. Sebab kalau you pergi ke MIT, ke Harvard, ke mana-mana tempat yang biasa saya pergi itu, industri yang kerja akademik, satu. Yang keduanya, and they don't have to be as big funding as we have in our conventional way of doing research. They have many ways to do research. They use research using collaborative
manner. They have only one laboratory, so for example, to be used by 3-4 universities together quietly, dia tak adalah bising-bising. Ya. Sebab itulah kalau kita pergi ke Harvard contohnya, mesti dia ada position di MIT. My colleagues tu, dia position dia dekat MIT, dia juga professor dekat Harvard, co-director of a center at Harvard. Saya kata ada kebenaran, tak adalah. Dia kata this is academic world, so this is among us, not between us with the bureaucrats. So kita kena belajar daripada orang. Itu yang saya sebutkan entrepreneurial university. So this is something that I envisage, and this was the reason I was asked to talk at MIT recently. It's about a year ago. About the words New Academia. Bila buat conference tu, buat New Academia, tiba-tiba ada buku yang tulis New Academia, so dia cari orang tu. Kebetulan yang cari itu kawan saya, jadi dia kena, oh I know this guy, so he invited me to go. So the critical success factor untuk PhD sebagai contohnya stage 4 ialah global network. Ya, ini yang saya nak ceritakan. The critical success factor ni nombor 4 ni. Global networking. Jadi maknanya kita ada network so that industry we were very close. Tapi dalam new critical success factor kat sini dia lain. Dia jadi new academia. Dia totally different. So this is where I think important for us to understand. Orang sekarang ni they don't look at academics from our credential. Kalaulah saya tadi dapat CV seorang yang nak jumpa saya, seorang duta. CV dia bagi semuka je, tapi we know, everyone knows about him, the country and whatnot, big country. And then ada seorang profesor nak jumpa saya, dia perkenalkan diri dia, hantar CV 34 muka kat saya. I'm not laughing, but I'm telling people whenever they want to introduce themselves, sometimes it is good to be succinct. Apa value yang kita nak project, apa tujuan kita berjumpa, kita cerita satu je lah. Kita tak cerita tentang kita dulu jadi pengetua college ataupun jadi ini sebagainya. That is irrelevant for us. So this is the meaning and the value, ya, yang kita nak project. Jadi saya fikir di kalangan ahli akademik mungkin ada masalah tu sekarang ni. Mereka tak tahu macam mana nak project themselves in social networking. Ya, kalau di kalangan peers, okay. Tapi dalam social networking, they don't look at you from your credential. They look at us, what value you bring to the community. So ini perkara yang saya banyak bincang dan saya selalu hari itu ACAP minta saya bincang tentang perkara ni. Ya. Conventional academia, the faculty members are professors and lecturers, but we are less depending on part-timers. Tapi kalau kita pergi ke banyak universiti dekat Imperial, dekat mana semua, they are developing part-timers ni. Part-timers ni probably more than full-time. Not to say that they don't have money to pay because they need networking. Yeah, they need good visiting professors to connect them to World Bank, good visiting professors to connect them to funding agencies, good visiting professors to connect to Bill Gates and something like that. So that's what we must do. Ya, di mana pun di UPM ke, di mana-mana saya fikir this is missing. So at the end of the day, kalau ada apa-apa, yang mereka cari ialah profesor yang biasa dengan network yang ada. Contohnya lah, ya, fellows, dia visiting fellows, normally people who are crafting something for the world. Contohnya yang boleh lah, yang penulis buku yang terkenal, ya, yang baru melancarkan buku, dia are visiting fellows di universiti yang terkenal tu. In fact, dia bagi lagi peluang. Semasa nak menulis buku tu, you spend lah few days or few weeks in our university, use our library. Itu je yang dia bagi. Dia bukan bagi duit apa pun. Tapi dia bagi distinguished visiting fellows. And dalam buku tu, orang tu terpaksa sebut. Dia kata, while I was writing this book, I was very grateful to UPM inviting me to be distinguished visiting fellows. So I spent about 3 weeks there. Ya, secara tak langsung kita dapat pengenalan dalam buku yang ditulis itu. Ya, susah nak tulis. Ya. Learning materials, knowledge ini yang kita biasa. Tapi saya nak sebutkan perkara yang penting ialah about funding. Funding, I think is very important that not many people in academic circle talk about. Yeah? And sebenarnya funding ni yang menjadi asas kepada
penubuhan universiti di Malaysia. Kenapa ada private university, kena ada public university? Because of funding issue. Kenapa ada beasiswa? Kena ada funding issue. Kenapa kita bincang pasal yuran, PTPTN? Semua yang berlaku dalam higher education ini semua berkaitan dengan funding. Ya, siapa yang masih belum faham lah benda tu. Yang lain-lain ni hanyalah menampung. Kenapa kita tak boleh sehebat Singapura? Sebab funding Singapura lebih banyak. Kenapa funding Singapura lebih banyak? Jadi kita kena selesaikan masalah funding ni. Dan masalah funding ni dalam konteks kita sebagai ahli akademik mestilah kita selesaikan sendiri. If you beg, people will make you servant. Yeah. So this is something that you don't want to be servant. I know academics ni dia punya ego tinggi. Dia tak nak jadi servant. And learning outcomes. So learning outcomes kita yang biasa kita tahulah learning skills kita, cultural skill kita, employability dan sebagainya. So saya nak bagi satu contoh lah, ini sebagai pemakluman kepada semua. 1970 hampir 98% funding daripada government grants. Ketika saya menjadi KSU pada tahun 2016, 85% funding daripada kerajaan. Dan ini adalah satu perkara yang normal sebab gaji kita lebih tinggi daripada gaji di jawatan kerajaan lain. Contohnya kalau sebuah kementerian yang bertaraf jusasi itu, satu kementerian, I'm talking about my kementerian, kata jusasi itu berapa orang? Di peringkat kementerian mungkin ada dalam 6 orang. Ya, tapi kalau campur jabatan dan sebagainya mungkin ada lagi 20. Itu je ada, nak run the whole country untuk jusasi. Jusabi itu kira dengan jari lah, tak lebih daripada 5 orang. Ya. So nak menunjukkan bagaimana mudahnya dapat pangkat, kenaikan pangkat di universiti. Nak dapat jusai pun ramai. Dekan dapat jusa apa sekarang? Dekan kita jusa apa? Jusasi ke jusasi? Dekan kita tak ada apa-apa, Datuk. Ha? Dekan kita masih jusasi. Ya, okey lah tu. Kira run satu tu. Di apa ni? Di kementerian, jusasi tu run one sector. Tu dia. Ya, one sector. So itulah yang saya nak sebutkan. Jadi maknanya kita kena settle. Kalau tidak kita ada masalah dari segi gaji. Saya nak claim lah ni, minta ni Profesor Rose, you kena verify benda ni. Rose ada? Rose main dengan cucu. Ya, pada tahun 2009, student ataupun staff yang join universiti, tolong confirm benda ni. Pada tahun 2009, student yang join universiti balik dengan PhD di UTM yang pertama bagi grade 51. Betul Ya, betul. Disebabkan itu saya nak di-charge oleh JPA. Nak se-charge saya sebab saya bagi 51 pada semua orang yang balik. Ya. Dan ada perbincangan pendaftar saya panik sebab masa tu sebab dia kata JPA nak se-charge saya bagi 51 pada semua orang balik. Sedangkan tak ada data kerajaan yang bagi. Dia kata tak apa sebab kita badan berkanun, suka hati kita lah nak bagi dia 51 ke, 48 ke, 52 ke. Ya, dia masuk servis tu dapat 51. So hanya di universiti sahaja yang dapat skim tu. Jadi sebab itulah gaji universiti tinggi dan sebagainya. Dan sebab itulah universiti kena cepat berubah. Disebabkan oleh penggajian yang sedemikian menyebabkan kita besar di atas. Di bawahnya makin kecil. Orang yang berpangkat rendah di universiti tak ada lagi. Di pensyarah tak ada lagi grade 41, 42, 44, 48. Ya, masuk saja 51 semua. Ya, sedangkan kalau jabatan lain masuk 41, 44, 48. Itu dah bertahun. Kalau PTD daripada 48 nak habiskan circle 40 ni 10 tahun minimum. Ya, kita walaupun ada PhD, ya, kita hari pertama dah dapat 51. Jadi apa maksud saya? Maksud saya disebabkan oleh peningkatan gaji itu, universiti kena ubah kita punya funding mechanism. Dan saya keep on telling people many times. Ya. So ini cara kita mendapatkan funding. Grants kita tak ada lagi. Mungkin sekarang ni di Kuwait, di Brunei masih ada. Semua negeri lain dah tak ada dah. Income and fees ini yang berlaku di Universiti Malaysia sekarang ni. Ini yang cuba kita buat di Malaysia. Ini adalah private university macam Sunway, MSU.
Ini income and fees ini macam Ling Kok Weng dan sebagainya. Ini fully funded through endowment ini Bukhari Foundation School, university. Yang dulu lah, yang sekarang saya tak tahu. Tapi Azhar menggunakan model ni lah. So, secara tak langsung, saya nak sebutkan productivity tadi, kalau kita dapat ubah mekanisme ni, kita tak bergantung kepada grant. Yang kita tersangkut ni sebab grant ni kejap sikit, kejap banyak, kejap sikit, kejap banyak. Ya, bila kita ada economic crisis, grant ni turun. Tapi kalaulah kita ada duit sendiri daripada endowment, katalah endowment ni bagi kita 25% of our income. So, that's big. Yeah. So, this is something that I have to tell you about. Ini adalah low fees, low support negeri seperti Australia. Ini semua ni socialist based country. Kemudian kita ada high fees, low support macam Jepun, Korea. Ya, sebab tu anak dia orang seorang dia tak ada duit nak hantar. High fees, high support, 45,000 USD tapi macam-macam cara pendanaan. Malaysia ni low fees, high support. Hebatlah Malaysia ni. Kita dalam kategori ni. Turki yang ada kat sini sebab dia ada endowment. Dia banyak universiti dia ada endowment. Jadi endowment tu yang besar. Yang lain tu seperti Sweden, Denmark. Ini semua negeri-negeri yang kaya, yang tinggi income tax ni. So ini saya just nak bagi tahu macam mana sebab saya nak linkkan pada social academia nanti. This is cara kita. Bayangkan seorang profesor yang ada chair dia sendiri tapi chair tu bernilai 100 juta. Profesor. Duit gaji dia katalah revenue from annual income 100 juta itu katalah dia boleh dapat 6%, 6% 6 juta. Duit gaji dia katalah 500,000, katalah kita bagi dia 1 juta. Dia ada 5 juta lagi nak buat research. Nak bayar staff, nak bayar PhD dan sebagainya. Itu untuk satu chair. Bayangkan semua profesor dekat Harvard macam tu. Semua profesor dekat Harvard semua ada chair, endowed chair. Ya, sebab tu tak ada masalah ekonomi negara itu ke apa ke, jangan orang boom dia cukup lah. Dia akan terus buat research. Dan dia research tu dia boleh switch anytime. Why? Because they have funding at their disposal. Yang ada komiti tu setiap endowment tu adalah dia punya chair. Normally chair tu adalah pewaris kepada orang yang bagi duit tu. Kalau bapak dia bagi chair katalah siapa nama orang tu Ujang ke, lepas tu anak Ujang ni jadi chair kepada itu tu. Dia setahun sekali datang tengok apa profesor buat. Tapi meeting syarat-syarat yang meluluskan pembiayaan apa dia je yang meluluskan, bukan universiti. Yeah, so this is how big universities are operating, and they don't have to worry about government funding sebagainya. Okay. So dalam akademia kita ada 4 cultures. Culture yang pertama kita panggil collegial. Kita tak boleh harah-harah orang macam saya boleh harah pegawai-pegawai di kementerian. Ya. Jadi KSU, you are in power. Jadi naib chancellor, you have power. Kita tanya terus lagi, dia faham apa yang saya cakap tu. Tapi nak arah-arah orang, nak datang apa semua tak boleh sebab you tak ada legal power. Di kementerian you ada legal power. Yeah? So this is very important. Kita tidak collegial, kita hierarchical. Yeah? Tengok, lepas tu kalau tanya orang, ini bukan saya lah orang. Tanya you grade berapa? Direct macam tu je. Ya, sebab nak tahu you kat mana. Kalau you grade 48, cakap dengan 48. Ataupun 52, dekat-dekat situlah. Jadi maknanya kalau dalam meeting tu yang military je Datuk. Oh, that's been the culture. Dalam banyaklah kementerian mana pun macam tu. Ya. Sebab tu orang yang mempengerusikan majlis ialah orang yang paling senior sekali. Kalaulah pengerusi majlis tu grade C, orang B tak akan datang. Ya, orang C tak akan datang sebab dia mesti yang bawah pada dia yang datang. Itulah cara dia. Maknanya saya sebutkan it is collegial in academia. Kita tak tahu siapa yang chair tu. Kadang-kadang yang chair tu ketua jabatannya Profesor Madya aja. Ya, yang chair kan banyak profesor-profesor yang tak ada rambut kat situ. Kemudian managerial culture. Managerial kita ada skill. Jadi kemudian developmental. Maknanya kita ni bukannya dah baik. Kita ni sentiasa nak jadi lebih baik. Sebab itulah di universiti kita boleh buat eksperimen macam-macam dari segi pengurusan, dari segi macam-macam ya. And negotiating. Apa-apa hal kita negotiate di universiti.
Ini culture yang ada di universiti yang berbeza dengan semua yang lain. Katalah di pejabat kerajaan contohnya is directive, ya, it's not negotiating. Okay, let's talk about. Okay, saya nak ceritakan social entrepreneurship. Apa yang menyebabkan social entrepreneurship ni boleh berkembang? So, dia ada beberapa perkara. Satu, value proposition. Orang nak guna kereta, reliable transport. Convenience, mudah bayar. Yang ketiganya, additional income kepada pemandu taksi. Ya. Apa key activities-nya ialah platform development. Ni research, ya, support. Kemudian ada the key resources dia ialah teknologi platform, new drivers, brand, payment processors, API providers. Kita juga ada customer relations kat situ, ada channel dia, apps and website. So it's a lot of research done around this area lah, ya. Masuklah car owners, revenue stream dia daripada percentage per ride. Ini sangat penting. Macam mana Uber dapat duit ialah percentage per ride. Ya, kereta yang pelbagai, orang yang pelbagai, dia semua berbeza. Cost structure dia ialah platform, marketing and personnel. Jadi kalau kita tengok benda tu, ini Airbnb tapi tak apa saya nak sebutkan secara keseluruhan dulu. Okay, this is academia. Assuming we are talking about endowed private university, sebab endowed private university ni macam public university lah, dia dapat duit daripada satu sumber iaitu daripada duit yang diperolehi daripada endowment dia. Jadi macam public university lah macam tu. So academics dia akan for profit with mission driven strategies. Ahli akademik dia sentiasa buat sesuatu, dia akan tengok, ini tak boleh, ini mahal. Kalau saya buat conference, 20% of my conference to be to be given to department, 10% to be given to university, and then there are social academics. This is for non-profit with earned income strategies. Dia buat sesuatu tu, contohnya dia bagi ceramah. Dia nak highlight the brand or develop the brand of the university. Yeah. And then profit growth dia sentiasa meningkat dan mission growth dia juga semakin meningkat. Jadi kalaulah kita berada dalam situasi di mana kita ada sustainability on endowed private university, kita mesti make sure that tengah-tengah ni kita mesti pisahkan mana aktiviti yang academic and then social academic. You just bayangkan, academic activity sikit je. Katalah dia bagi lecture 5 jam seminggu. Tapi kalau social academic, you cakap depan kamera macam saya cakap ni, this social academics. Cuma masalahnya kita tak convert social academics tu into our value. Apa benda yang value proposition kita, apa benda kita nak jual ni. Kita masing-masing buat hal masing-masing lah. Kalau di fakulti tu, kalau ada 10 profesor, 10 kepala yang lain-lain. Tak ada seorang yang bekerja untuk satu value proposition. Yang kita ada ialah orang kena masuk universiti kita, datang belajar kat universiti. Itu je lah value proposition. We are not talking about our expertise. Contohnya, saya tak tahu lah macam mana kita fikirkan apa projek yang kita boleh buat. And mission growth untuk universiti ini, dia akan lebih kepada social dependency. Ya. Saya bagi contoh lah senang. Mungkin susah kalau saya cakap macam tu. Ini ada 7 perkara, jadi saya nak sebut 7 ni. Value proposition, cost structure, revenue, key partners, key activities, and resources. Kita ada juga customer relationship, channels ni macam mana, customer segment. Saya bagi contoh, katalah social academia untuk BMI, business model canvas ni. Yang kita nak develop contohnya ialah knowledge culture. Ya, ini saya ambil gambar kereta tadi, saya tukar daripada transportation, saya jadikan knowledge culture. Apa benda yang kita boleh ubah? Yang boleh kita ubah ialah menjawab 4 perkara ni. What value proposition we want to promote, what value change that we have, and what revenue model we have. Saya pernah tanya kepada kawan saya, seorang entrepreneur, dia ni sangat Kevin Ohashi nama dia. Dia ni graduate PhD dia daripada Stanford. Dia ada 2 master, satu daripada MIT, satu lagi daripada Harvard Business School. Jadi dia kata kerja dia ialah to link professors around that
region dengan orang yang nak cari penyelesaian. Jadi contohnya, katalah saya ada saya seorang pengusaha katalah saya buat ubat ataupun saya doktor. Saya nak mengubati COVID-19 ni. So Kevin ni akan cari semua profesor yang ada di ekosistem tu nakkan come out dengan proposal. Jadi profesor tu tak buat proposal pun. Yang buat proposal tu ialah Kevin. So apa yang Kevin dapat? Kevin akan jadi connector to all of that. Ya. Jadi kita sekarang ni kita lah buat proposal, kita lah semua benda lah kita buat. Ya. Jadi kita ni superb lah, sebab itulah kita jadi macam ni. Kita harus tahu bahawa sebahagian kerja tu bagi orang lain buat. Ya. Jadi contohnya key partners kita. Key partners kita tu apa peranan dia? Dia buat proposal, buat contohnya arrangement semua. And professor tu datang untuk bersama dengan tim tu saja. So contohnya lah kita nak ni yang saya buat lah, yang sempat saya buat semasa 22 bulan saya kat UTM. So katalah kita nak jual buku, ya, dan outcome saya ialah reading outcomes. Saya nak bantu masyarakat sebab tahun ni sepatutnya jadi tahun Kuala Lumpur sebagai kota buku, patut tahun ni meriah lah, semua orang baca buku dan ialah masyarakat kita akan banyak program baca buku dan sebagainya. Tapi sebabkan oleh COVID ni, kita duduk kat rumah baca buku seorang-seorang. Tapi kalau kita tengok program yang disusun tahun 2020 ni, saya mungkin bagi 100 ceramah tentang membaca. Ya. Jadi saya fikir macam mana saya nak bagi 100 ceramah membaca. Jadi saya akan rekodkan buku tu, saya tulis bukunya dah ditulis, kemudian tu rekodkan, buat lagi perbincangan dan sebagainya. So, katalah kita ada, saya nak bantu masyarakat supaya ada knowledge culture. Knowledge culture tu dalam konteks yang saya nak bawa ni ialah jual buku. Jadi jual buku. So kita jual buku tu bukan hanya jual buku, value dia ialah buku tu dan donation. Duit yang kita collect daripada buku tu kita akan masukkan dalam endowment university. So that is the value proposition. So endowment fund tu ada, kita buat scholarship dan sebagainya. So kalau kita tengok yang tadi tu, social academia tu, conventional academia, campur dengan financial dependency, ecosystem impact dan sebagainya. Saya tak nampak ni Azni ada tepi ni. Ya. Social profit driven yang biasa kita tengok, motivated by financial, tapi kalau social driven ni motivated by social gain. Highly innovative creative, dia seeks personal and shareholder gain. Ya. Jadi itulah beza antara social academia dengan normal academia ataupun normal entrepreneurship. So saya buat macam inilah, human capital, ya, organizational capital, social problems, kita akan ada social values, social responsibility, dan kita ada social change. So this is how social academia should be framed so that we get change yang kita nakkan. Ya. Contohnya macam UPM, apa change yang kita nak melalui engineering faculty? Contohnya lah, ya. Semua solution tentang engineering dalam Malaysia ni can refer to UPM. Contohnya, we solve social engineering problems. Jadi apa saja you tak payah tanya siapalah, you datang jumpa Mr. Kevin ni akan settlekan untuk you. So that is the social change yang kita nak. Maknanya masyarakat kita akan ada permasalahan yang berkaitan dengan teknologi, you come to UPM, settle. UPM will be able to help you on that. So janganlah jual satu produk. Kalau kita jual satu produk, seolah-olah macam Uber kereta ni nak pakai kereta Toyota aja, kereta lain tak boleh pakai. Tak, Uber dia buka kepada semua. Siapa yang ada kereta, you are part of us. Jadi kita juga kena buka supaya siapa profesor dalam bidang apa pun, as far as they are engineering, they are part of the social change that we would like to impact. Ya. So ini contohnya lah, ya. Financing melalui crowdfunding, research on reading outputs, blah blah blah. Massive online marketing, founder and initiator. Yeah, this is the social change that we try to bring. Saya fikir kita dah sampai ke entrepreneurship tu dah banyak. Dah banyak orang yang saya boleh bayar gaji secara bulanan walaupun saya tak ini, ya. Saya fikir dah banyak juga duit yang kita masukkan ke endowment beberapa bawah universiti, ya.
So ini saya tak nak cerita ni. Finally, saya nak sebutkan tentang perkara ni. Dalam apa saja yang kita buat, biasanya kita concentrating on the outputs. Productivity kita normally is translated into outputs. Bukannya outcomes. Outcome ni panjang ceritanya. Jadi it is not measured within 1 year or 2. Jadi kita plan di peringkat universiti, di peringkat fakulti, kita strategize, kita implement dan kita improve lah. Apa saja kita buat di peringkat kementerian, kita plan, kita strategize, kita implement, kita improve. Kita dapatlah apa benda yang kita nak. Kadang-kadang kita tak ada impact pada society. Kenapa kita tak ada impact? Masyarakat kita yang ramai ni tak correlate dengan katalah sebahagian daripada perkara yang penting. Contohnya civic minded. Orang kita kalau memandu kenderaan tu sebagai contohnya berebut-rebut nak masuk kiri, masuk kanan, masuk kiri, masuk kanan, masuk kiri. Ya, this is civic minded. Dan kalau kita tangkap orang tu, kita tengok ada PhD daripada UPM. Contohnya lah. So maknanya orang yang memandu itu tak correlate dengan behavior yang dia ada. Yang kita kata sebagai first class mentality. So ini disebabkan oleh apa? Sebab kebanyakan kita hanya limit our learning curve into output base. Ya, productivity kita ialah outputs, productivity kita bukan outcome. Sebab tu saya sebutkan balik tentang productivity. Saya nak bagi contoh, untuk kita sampai ke tahap itu kita kena ada public participation. Saya bagi contoh lah ya. This is change that require, and this is katalah kita ambil dalam higher education policy. Apa saja yang kita buat, kita punya indicators untuk output kita, productivity kita ialah KPIs, ranking, rank publication lah apa pun. So that is our indicators. Then we can do it very easily because this is you, yourself. You are fighting against yourself. Yeah, you are fighting against system. Tapi you are not impacting people. Kita tak ada social change tu tak berlaku. Sebab tu saya fikir kita kena naik ke atas. Untuk naik ke atas tu kita kena ada cultural transformation. Dan ni contohnya lah saya bagi katalah apa indicators untuk knowledge culture. Kita tengok sekurang-kurangnya ada 7 habits orang knowledge culture. Jadi kita tak cerita dalam kepala dia, kita pun tak tahu apa yang dia fikir. Tapi kalau kita tengok habits dia yang kita nampak, contohnya reading. Ya, bila kita sebut tentang buku, mesti orang, bestnya buku ni, buku baru, pandangan baru. Sebab reading has been associated with knowledge. Knowledge has been associated with universities. Ya. Curiosity, entrepreneurship, ya, this sangat penting. Saya selalu, orang datang bawa proposal, dia ni belajar sejarah, nak jual, nak majukan teknologi air di Malaysia. Tapi dia cerita kat saya, saya dengar je lah, saya kata apa prinsipal, itu rahsia, kita tak boleh cerita apa scientific background of the ini mungkin Profesor Azli biasalah benda ni. Orang kita nak jual macam-macam lah, dia jumpa benda tu kat Jepun, dia pergi ke Jerman mana-mana, dia pun bawa balik ke Malaysia, dia try to convince others gunakan teknologi tu. But what I'm saying, there is no curiosity to understand. And let's debate about the theory. Let's debate about the scientific standpoint first before we talk about the system. Yeah, sustainable lifestyle, value, punctuality, clear priority, value. Ini sebagai contoh. Ya, you boleh buatlah apa benda yang ni. Tapi saya dah tulis buku tentang tu. Saya ceritalah apa benda yang saya correlate balik semua tu dalam satu framework. Jadi maknanya bila saya menyebut tentang productivity, kita kena clear apa productivity kita. Dan untuk capai itu yang paling mudah sekali ialah secara network. Network yang paling common sekarang adalah social network. Dan kalau kita boleh gabungkan what is our value proposition, kita dapat productivity yang kita nak, pada masa yang sama kita boleh dapat outcome kita. Tapi yang penting ialah productivity must be defined in terms of proper outputs and outcome. So sampai situ dulu, Razif, kalau ada apa-apa kita boleh bincang. Kita dah lama 40 minit. Ya, terima kasih. Razif tak keluar, suara tak keluar. Alright, okay. Terima kasih Datuk atas very insightful sharing. So now we opens to if anyone having any questions to ask Datuk. Saya ada nak tanya. Ya. Sila Dekan. Okay, Datuk, I'm interested in
in your the one that you're saying about how we can change transform lah, the word yang orang selalu guna kan, how we transform the financing or the financial procedure dekat university, sebab endowment is totally very new. And ialah kita read the book yang pasal kita punya apa, blue book yang bukan ungu. Ya adalah color tu. Purple book tu on buku. endowment tu. We are to that, but it's like dia macam dah jadi benda lain. Endowment kita tu macam nak tolong student, macam dah jadi more than wakaf rather than endowment that you're talking about for research endowment. So the one that we have recent last year yang kita dapat, last 2 years kot kita dapat daripada Tan Sri Syed Azman tu pun they are involved in the meeting that we kalau kita nak bedak-bedakkan duit tu bila revenue dia pun tu kita nak untuk certain thing, they are there always, you know. It's like it's not like they give and then let you, sebab kami nak guna duit tu untuk research pun it's not that easy. So endowment is not our culture. So kita memang takkan dapat that 100 million tu Datuk, macam yang you were talking about just now. But how do we go about the current financial, kalau kita boleh tak follow MOF, kita ada our own mechanism dekat university. Once government bagi duit kita, ada ke possibility tu? Or is it too much? Tak ada kan? Sebab tu you kena lari daripada framework tu. Sebab tu kita setiap satu endowment scheme, dia ada dia punya trustee dia ada dia punya governance dia. Jadi define dia punya trustee, I know, Ya. Katalah sekarang macam tu, you divide katalah you ada lima cara endowment. Satu endowment untuk bantu pelajar, untuk pelajar miskin. Yang kedua pelajar cemerlang. Yang ketiga research. Yang keempat postgraduate. Yang kelima kata any other businesses that we would like to think in the future. Jadi secara tak langsung pocket tu dah ada dengan satu governance yang clear. The principle is this: the moment you collect, you have proper governance, you can depart from the system. And you minta lah departing tu. Sebab dia kata you ada dalam sistem kami ni, siapa yang jadi ni, bukan orang yang pegang duit. Nanti kita dia check hari-hari sign. Jadi masalah juga kita. Jadi perkara tu sangat penting bagi saya, sebab selagi kita tak depart, you just imagine NUS ada 10 billion Sing dollar sekarang ni endowment dia. 10 billion. NTU ada 8 billion Sing dollar, dan dia bermula kira-kira 15 tahun dulu. Maknanya apa? Kerajaan bagi insentif, siapa yang bagi duit itu ya waive kan, ni dalam masa 3 tahun tu dia waive kan income tax, pada masa corporate tax, pada masa sama universiti dapat 1 bilion, dia bagi 1 bilion. So universiti carilah duit tu untuk tu. Secara tak langsung selain daripada gaji, kalau di universiti yang saya biasa itu tu, gaji semua daripada endowment. Almost semua daripada endowment. Sebab itulah nama profesor tu katalah Rosalinda siapa katalah Dell professor ini, sebab Dell yang bagi duit dia. Gaji dia tu Dell punya account. Itulah kita belum sampai level negara maju lah kot Datuk. Sebab banyak negara masih Jepun pun tak boleh buat macam tu. I'm not sementara itulah Prof. Sebelum orang buat, kita buat dulu. Besok kalau orang semua dah buat, kita tak ada apa lah, kita dapat hampas je. Kita sekarang ni kita start small. We getting there, but it's like very slow lah. Saya bagi tunjuk satu contoh. Jangan fikir yang besar-besar. Contoh buku ni. Contoh buku ni Ni macam mana saya nak ketepikan Rose ni. Rose duduk tepi ni, saya tak nampak. Kami nampak Datuk? Datuk kan ada kat atas tu ada. Ada. Okey. You transferkan dia masuk belah kiri. Okey. So ini bukunya. Sekejap ada forwarding agent datang. Hello? Ya. Okey.
Printing expenses katalah RM30 untuk satu buku EcoShift ni. Ceritalah. Ini contoh ya. Jadi you can sell anything. You can sell car, whatever. I just give you an example of book. Printing expenses per copy RM30. Printing expenses untuk 1000 copy RM3,000. Editorial expenses katalah RM10,000. Total kita belanja RM45,000. Ya, selling price sebab kita tak jual semua. Ada tu kita bagi percuma, $850. Kita selling price kita dah 102. Jadi kita gross profit kita 57,000. Retailing expenses per copy RM50 kalau kita tu. Jadi maknanya kita boleh dapat net profit 17,000. Itu tak cantik lah. Ini sebenarnya bukan 17,000, beratus-ribu dia dapat ni. Ini saya permudahkan. Sebenarnya dia dah dapat berapa? 200,000 ke 300,000. Kan saya nak ke belakang kan? Kat bawah tu. Okey. Ini buku yang satu lagi. Printing expenses RM13, kita print 10,000 kopi. So you modalkan 130 campur dengan editorial marketing semua 190 ya. Selling price anggap 1,000 tu hilang dan sebagai kita bagi orang. So you be getting gross profit 365. Ya. 365,000. Ini kita masukkan endowment. Katalah daripada 390,000 tu kita bagi 200,000 pada endowment. Jadi seorang profesor boleh dapat contribute 200,000. Kalau kita ada 100 orang profesor, kita dapat berapa ribu dah. Ya, dan kita tak minta pada orang. Kita boleh buat sendiri dan duit ni kita kumpul-kumpul lah untuk generasi akan datang. Itu ideanya. Okey. Okey Datuk, ada soalan daripada YouTube Live. I think this is from your big fan kot. Nama dia Kelab Peminat Ikan Keli dan Pisang Tanduk. Soalan dia, apa yang menyebabkan orang di luar negara tertarik kepada menyumbang kepada endowment? Sebab harta yang kita tinggalkan 50% is taxable. Katalah saya ada harta sebuah rumah tu bernilai 1 juta, saya ada dalam bank saya 1 juta, saya ada kereta, katalah saya ada kereta campur-campur, kereta saya 1 juta, harta lain saya ada 3 juta. Kalau saya meninggal di luar negeri, saya tak boleh nak bagi anak saya 3 juta tu. Kerajaan akan ambil cukai 50%. Kerajaan akan ambil 1.5 million. So instead of bagi kepada kerajaan 1.5 million, dia orang siap-siap dah bagi. Ya. Dia dah kata saya nak mati 3 tahun lagi ni, rasa-rasa nak mati tu dah siap-siap bagi. Jadi yang dia bagi pada anaknya tu lebihan daripada situ lah. Ya, untuk kita orang Islam ni should be more rewarding lah Datuk kan? Ya. It didn't have to be, kalau government tak tu pun kita should think along that line juga. Ya, kita tahu. Okay. Saya cerita pasal ini sebab saya bagi contoh buku ni sebab this is the easiest for you to think about. Ya, already Razif satu buku, Robiah satu buku. Katalah satu buku tu 100,000. Jadi fakulti tu dah ada 1 juta daripada kita. Dan kita tentukan termsnya. Orang bagi duit, dia nak tahu kita main-main ke dengan duit itu, nak pergi buat apa ke dan sebagainya. Jadi kalau kita yang cari duit tu sendiri, jadi kita ada sense of belonging. Nanti orang yang bagi 100,000 tu kita namakanlah bilik kuliah Azni Idris, bilik kuliah Ros Alinda, bilik kuliah apa, dia ni dulu menyumbang endowment. Jadi masuk dalam kelas tu kena baca Al-Fatihah dulu kat dia orang ni. Okay. Alright. Next soalan berkaitan dengan how to we balance on the KPI driven dengan social academia ni, sebab di universiti based on KPI, tapi untuk buat okay. Sebenarnya kalaulah kita buat benda ni, orang akan tolong kita buat KPI. Saya bagi tahu. Macam kawan saya dekat MIT tu, dia tak tulis proposal. Yang tulis proposal ialah orang yang nak link dengan dia. Orang yang nak gunakan laboratory dia dan sebagainya. Dia datang, dia evaluate proposal yang nak bekerjasama dengan dia. So paper, orang cari dia nak tulis paper sebab nak sangkutkan nama masing-masing. Sebab bila the moment you ada product, you need professors to be associated with. Jadi research ini telah dilaksanakan oleh UPM. UPM telah buat 3 tahun research to verify that it is a good product and something like that.
So dia akan cari kita untuk pastikan perkara tersebut berlaku. Tapi itu yang saya sebutkan tadi. Knowledge culture tu mesti ada dalam business community kita, mesti ada curiosity. Jangan hanya tahu jual black box saja. Ya. Benda dalam kita tak nak fikir sebab apa? Ni tak apalah orang Amerika buat, orang Jerman buat, orang Jepun buat, tak boleh. Benda tu sometimes very simple. Ya. Jadi perkara tersebut is a culture that want to change. Jadi bila kita tahu benda ni simple, dia tak payahlah pergi Jerman nak dapat benda tu. Allah kat Balakong boleh buat, Profesor Zaini boleh buat benda ni. Contohnya. You pergi pakaian Jerman punya tu harganya 10,000, you pakai yang Zaini punya harga 3,000 je. Sebab it is so simple and we can sell 1 million units. Something like that lah. Okay. Is there any other questions from the audience? Lagi satu, KPIs ni jangan jadi penyakit. Saya minta maaf lah sebab saya yang perkenalkan KPI ni. Saya ambil tanggungjawab. Dan saya kata betul-betul ya, sebab dalam ucapan saya menjadi Chancellor 2008, perkara yang saya sebut kita nak ada KPIs. Kemudian bila orang UTM tiba-tiba tak menulis, dapat menulis sebab saya kata you meet this KPI, you will be promoted dan sebagainya. Ramailah tiba-tiba orang tengah tidur masa tu terjaga. Sebab we were given them a clear indicators what to do. Sebab tu pada tahun 2011, Ustaz Profesor Selamat Hashim cadangkan supaya buang perkataan performance tu. Dia kata performance ni orang tak rasa bersalah kalau menipu. Ada penipuan ketika tu dan macam-macam lah orang nak beat the system. Jadi kita letak key amal indicators, kita tanya rules. Ya, kita buang perkataan performance tu supaya orang rasa bersalah kalau dia menipu. Sebab kita tak boleh nak check semua, kan? Contohnya dia terbitkan paper, ya, dia sangkut nama, ya, dia pakatlah, I tulis 3 paper, you tulis 3 paper, semua paper you, nama I ada, semua paper I, nama you ada. Dia tak buat apa pun, tahu-tahu je paper ada, jadi setahun dapat 6 papers. Paper tak macam mana, especially dengan kawan-kawan baik lah. Jadi macam mana kita cara nak membendung perkara tersebut, kita pastikan yang KPIs ini hanya mengukur dari segi output. Outcome itu dua benda yang lain. Jadi kita nak impact ni pada outcomes, bukan pada output. Kalau kita nak impact pada masyarakat, impact pada industri, impact pada tu orang lihat kita dari segi outcome. Ya, bukan impact. Jadi jangan takutlah tentang kita tak bina. Saya bagi contoh lah. Ni sebab saya suka bagi contoh sebab orang lebih mudah faham. Contohnya, kalaulah kita nak buat benda ni, ya, you just imagine kita kena buat research on platform. Kita kena buat research on new drivers. Kita kena buat research on data. Kita kena buat research on application, on website. Banyak, satu produk aja macam-macam research kita boleh buat. Ya. Dan ini secara tak langsung akan membolehkan kita lebih advance dari segi kemahiran kita untuk memahami bidang kepakaran kita itu dalam konteks sebenar. In the social form, bukannya in an academic form. Yeah? So this is easier for us to illustrate. Katalah kita nak buat benda yang saya sebutkan tadi kan, ini dia, semua benda ni perlu kita belajar, ataupun kalau kita tak belajar, kita minta kerjasama dengan orang. Baru ada social impact itu ketara dalam masyarakat kita lah. Okay, alright. Ada satu soalan daripada YouTube Live daripada Prof. Aliani, engineering punya Timbalan Dekan Akademik. Prof. Aliani bertanya, ada lambakan buku yang tak terjual walaupun profesor yang menulis. Adakah reputasi perlu dibangunkan dulu sebelum menulis buku? Tak ada. Kemahiran menulis tu perlu ada dulu. Kita nak menulis ni ada 2 cara. Sebab tu tadi kita tengok posting Facebook saya yang baru tadi sebelum saya datang. Seorang profesor yang sangat terkenal di Harvard, dia ni buat kuliah yang paling ramai datang. Kelas dia 1,000 orang datang kat Harvard. 1,000 orang duduk kat tangga, orang duduk dekat itu, orang sehingga kan bilik kuliah dia tu sebelah tu kosong, tak ada, digunakan untuk just pancarkan dia punya skrin tu saja. So profesor ni sangat terkenal, orang Israel lah ya. Dia positive psychology dan dia menulis tentang haircuts to happiness. Dia cerita tentang perbualan dia dengan
pemilik barber yang dia selalu pergi selama 2 tahun dia, apa yang dia belajar daripada barber tu, dan bagaimana barber tu lebih bahagia daripada dia sendiri ataupun orang yang dia anggap berjaya dalam hidup. So apa yang nak saya sebutkan, cara kita nak menulis tu mesti ada skills. Kita tak boleh tulis untuk seronok-seronok kita saja. Kalau kita nak tulis untuk dijual, kita mesti ada skill untuk menulis untuk public consumption. Jadi ini perkara-perkara yang kita kena tahulah. Tak apalah kita nak tulis yang high-end research for journal dan sebab itu tak apalah, sebab tak ada orang yang akan baca kan. Kita pun lepas pada kita terbitkan pun kita tak baca. Mungkin adalah 5-6 orang baca, tak tahu kat mana, kat Korea, dekat Jepun, dekat ni. Tapi masses kita nak jual buku sebagai contoh, sebagai satu productivity measures, kita kena belajarlah macam nak tulis buku. Dan belajar nak tulis buku ni skills. Kita boleh belajar, bukannya benda tu tak boleh orang tulis. Okay. Satu soalan dari Prof. Rubia. Datuk Seri use Kevin Guide a lot to show how to manage collaboration. How to become Kevin, Datuk Seri? Kevin ni orang macam saya lah. Tak gaduh dengan orang. Ya, kalau jumpa orang tu cari kebaikan dia, bukan cari kelemahan dia. Kevin ni dah selalu datang rumah saya kat sini. Dia tanyalah semua orang UTM kenal Kevin ni. Jadi maknanya kalau you nak dapat kepada ramai profesor di MIT, di Harvard tu, cari seorang Kevin. Kevin ni akan direct you dan dapatkan semua connection yang ada. Apa yang itu, dia akan put everything in a plate for a proposal. Dia yang akan semua ini. Kalau dapatkan duit daripada sebuah contohnya, bila kami dah buat research, dulu saya kenal dia ni because of ada satu research yang memerlukan membrane bioreactor. Jadi my part is only membrane bioreactor untuk projek tu. Dan kebetulan saya ada 2-3 patent lah daripada dan IP tentang projek tersebut. Jadi dia nak gunakan IP saya tu, nak put proposal jadikan 100 IP. Bila 100 IP dia kata kalau dia pergi untuk crowdfunding, dia boleh dapat easily 10 million, 15 million lah ke Amerika to start with. Jadi dia gunakanlah salah satu daripada IP saya tu. Bukan itu saja, ada banyak lain yang daripada MIT, daripada Brandeis University, daripada Harvard, daripada macam-macam universiti lah. So semua orang ni sanggup untuk bekerjasama dengan Kevin. Kevin letak everything on table. Tapi his PR skill is wonderful. Ya. RMC lah kena recruit Kevin ni, Datuk. Itulah si Kevin ni macam mana. Dia selalu datang sini. Ya. RMC kita lah kena rekrut dia. Ya, dan orang ni tak bekerja dengan universiti. Dia own lah, dia adalah part dia yang portion yang dia ambil. Kalau dia bekerja dia susah, dia. Dan you just imagine, I asked him, Kevin, how many people like you in Boston area? Dia kata it's about 100, 200. Tapi yang ramainya ialah di San Francisco, di Silicon Valley. Silicon Valley tu mungkin ada 5,000 orang macam tu. So dia kata dia tough competition masa dia sebab dia pun buat PhD kat Stanford. Dia kata I don't like Stanford sebab dia kata people are too casual macam-macam lah. Dia kata and competition is too great and the science are not there. Dia kata the science is in Boston. Lepas itulah dia pergi ke Boston, dia tak nak tinggal kat situ. So what I'm saying, kita jangan and he's not an academic. Ya, walaupun dia dengan kemahiran dia macam tu, dia sesekali dia datanglah bagi lecture tentang bidang-bidang yang dia baru buat dan sebagainya. So it's very interesting. Dulu kita bawa SRI, ingat tak SRI? Ya, Datuk. Kita ingat Stanford Research International kan. Coulson tu, UTM bagi honorary doctorate Coulson tu. So apa yang nak sebutkan, Kelvin ni is a miniature of SRI. SRI tu is a giant lah that promote everything. Dia tak buat semua benda tu, dia buat sikit-sikit dan dia integrate a product to become a product. Ya, contohnya mouse ketika tu. Saya ingat masa Carl Coulson cerita kat saya tentang dia masih berhubung dengan saya tentang mouse tu, macam mana susahnya dia nak convince orang untuk give up dia intellectual property untuk jadikan mouse tu sebagai satu produk. Mungkin ada 15, 16, 20 IP untuk satu mouse tu. So this is something that we have to do lah. Jadi kalaulah kita
ada networking macam tu, dan kita diberitahu apa kerja kita nak buat. Okay, Profesor ni boleh tak buat develop benda ni? You buat benda ni, ubah sikit you punya research tu, and this money for you. You jalan, besok saya datang balik duit. Something like that. Rather than you tulis proposal kepada kementerian, marah-marah, maki-maki, tak dapat duit. So this the ecosystem yang saya rasa kalau kita boleh start dengan networking. Jadi kita kena carilah satu, productivity kita kena jelas, kita tak boleh terlampau silo, pada masa yang sama kita perlu bernetwork. Saya tak tahu apa istilah Melayu network ni. Kan? Jaringan. Berjaringan. Jaringan. Ya. Tapi kita punya, saya pun bersalah juga sebab masa tu saya di KSU. Bila kita define jaringan ini, dia jadi terlampau rigid tau. 1, 2, 3, 4, 5. Sebab kita suruh orang akademik yang define, dia jadi macam tu. Senang nak bagi markah. Tapi kalau dalam konteks ini, dia free and easy. I work with you because I like you and let's make things happening together. Let's share profit if we get any. Kalau tidak, tak apalah, seronok kerja dengan you. Macam tu je. Bukan ada apa pun. Ya. Yeah. Alright. So, ada apa lagi? Ada anything to ask? Aziz, saya ada soalan boleh? Okey, boleh. Sila. Dr. Nordin. Assalamualaikum Datuk. Saya Nordin dari Jabatan Kejuruteraan Kimia Alam Sekitar lah. Okay, satu departmen dengan Dr. Aziz. Okay. Saya ni suka translate buku lah. Bukan translate, saya suka translate, suka baca bahasa Jepun. Buku-buku Jepun saya dapati dia banyak lah. Buku-buku yang boleh sharing kat Malaysia ni. Jadi saya suka macam nak translate. Adakah direction kalau contoh saya minta contoh dapatkan kebenaran daripada publisher ataupun yang penulis, membenarkan saya translate buku dia dan sharing kat ini, ada satu direction yang bagus atau buku translation kat Malaysia ni susah nak jual lah di Malaysia ya. Susah sangat nak jual. Dari Jepun, bahasa Jepun ke bahasa Malaysia. Ya, susah sangat nak jual. The best thing ialah you buat macam saya sebutkan tadi, you cari satu tujuan, satu value proposition, katalah you nak grow endowment untuk belajar di Jepun tentu. And then you develop that value proposition tu kena jelas dulu. Kalau tidak nanti orang membeli tu dia, sebab saya sebutkan ni buku saya mahal ya, buku saya ni 120, orang beli. Dah berapa, kita pun sebab apa? Sebab dia jelas apa value proposition dia. Mana value proposition? Value proposition kita tu mesti clear, and then barulah orang datang tolong you. Kalau dia tak nak benda tu pun dia tolong you. Okay, value proposition tak buat. Mana value proposition? Kita kena fikir tu. Jadi cara nak develop benda tu ialah melalui buku translation contohnya. Macam itulah. Ya, apa benda yang kita nak solve? Dan konteks saya nak solve syarat masyarakat kita yang kurang baca. Jadi that is what I'm trying to do. Dengan cara bagi buku kat dia. Kalau dia tak boleh beli, orang belikan untuk dia. Ya, this is something that we would like to have. And then you are not just selling book. Kalau selling book tu bukannya social entrepreneurship lah, ataupun it's not social academia. Kalau social entrepreneurship atau social academia ni, dia mesti ada komponen yang masyarakat bermanfaat daripadanya. Itulah. Datuk ada masa lagi ke untuk ambil soalan? Ada. Okey. Satu soalan daripada Prof Zurina. Dia tanya kalau Datuk boleh share some of Datuk own success experience of social academic. Dia melibatkan duit lah, saya malah nak cerita ke dia nanti. Satu daripada ni yang paling terkini ni buku ni lah, yang mudah you faham. Yang lain-lain tu saya tak nak share lah ya, tidak nanti saya ni. Buku ni my target is 1 million tau. I have about 3 or 4 5 books, masuk yang buku apa ni? 40 hadis pelestarian sekitar. So our target for endowment is 1 million. Bukannya collection, contribution. Okay. Collection tu lain ya. Alright. Okay. Itulah. Tahniah Datuk. Banyak tu.
Ada lagi soalan? Saya rasa setakat itu sajalah since kita pun dah lebih 1 jam. Okey. Sekejap. Ada masuk lagi soalan saya rasa. Saya check sekejap. Okey, tak adalah. Okay, so saya rasa thank you very much Datuk for accepting our invitation. We really appreciate you taking time to share your valuable insights dengan kita orang. And then too many valuable points that I personally take note on that, then we can further apply in our daily task lah. So hopefully we can invite you again soon to share on your another interesting topic with us. And then I would like to remind the audience to fill up the Google form. Seems like the Google form for e-certificate has some issues. Has some issues. So maybe you can drop your emails on the chat box so that we can invite you to fill up the Google form using your email later on. Okay. So on behalf of the Department of Chemicals and Environmental Engineering, Faculty of Engineering, we would like to thank Datuk especially and everyone for joining the sessions. And stay safe and stay home. Kita stay tutup. Home, Thank you, Datuk. Okay, terima kasih sama. And kita tutup dengan Tasbih Kifarah dan Surah Wal-As.